bawah. Bawah. Oh iya. Bayaran nak sila mau nak guna ni dulu. Oh, kalau nak apply lah kita ni. Nak apply kan? Nak apply ke mana? Atau di mana? Di Kuala nak ana lagi ni. Kamu kau ni mau apa? Kamu nak pergi ke mana? Kamu nak pergi ke mana? Nindut ni ang puro nindut pa katali.